Cibleto. Cibleto. Oh Cibleto. Kau ekormu itu kau goyang-goyang. Anjing memang kau ya. Lihat dulu sini, lihat dulu sini. Lihat dulu sini. Kau jangan sombong kau. Anjing kau ya. Hei, Cibleto. Kau kan sombong kali kau. Coba kalau ada makananku. Hei, lihat dulu sini. Hei. Hei. Cibleto. Cibleto. Sombong kali kau jadi anjing ya. Ekormu itu. Cibleto. Cibleto. Lihat dulu sini, lihat dulu sini, lihat dulu sini, lihat dulu sini. Lihat dulu sini, lihat sini ya, lihat sini. Lihat sini ya. Musik kau nanti. Kau tunjukkan pula gigimu. Kau pikir aku takut? Kau pikir aku takut, Cibleto? Hah? Kupingmu ini pun, kuping apa ini? Mana perutmu? Mana perutmu? Mana perutmu? Anjing nakal kau ini ya. Cibleto. Cibleto. Lihat sini Capeung. Oh, kan kau ada orang langsungnya kau. Iya. Ini saudara Cibleto ini. Lonte. Woi, lonte. Mana? Gua Cibleto. Cibleto. Di sini. Anjing kau. Kucing kau nanti monyet. Angin pun nggak bisa. Ikut saja. Berdiri kau Cibleto. Berdiri. Angkat lagi. Nah ini maka ide sini. Angkat. Lah gigitnya ini bujur ini biang ke bujur. Iya. Gua pipan gini ya. Sikal enggak? Amin. Sikil mina. Takut bilang. Dika. Dika mau kau rekam. Mau kau masukkan YouTube nanti. Mana buat? Angkat mina kakinya dua angkat Anjing itu aja. Situ lagi. Biar lihat dia jelas. Ini nak potongan. Lang lo Nina. Ni suruh kesini lihatnya muka Cibleto ini. Saya bongkal ni. Inilah mukanya si Cibleto anjing si Pukimak ini. Gayamu itu Cibleto. Tangan masuk dia kau. Sana kau. Pergi kau. Anjing memang kau. Anjing yang kurus itu. Ingat kau.